Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini, Malaysia kini terkini. Hutang RM1 trilion Tanya Guan Eng Abah Kau Ato diterbitkan. Bekas Perdana Menteri Najib Razak berkata hutang langsung kerajaan secara rasmi telah mencecah RM1 trilion hari ini. Katanya hutang kerajaan meningkat RM316 bilion atau bersamaan dengan 46% daripada RM686.8 bilion pada tahun 2017, yaitu sebelum PRU ke-14 kepada RM1 bilion. Dalam satu kenyataan di Facebook, Najib menyalahkan Pakatan Harapan yang membentuk kerajaan selepas memenangi PRU 14 dan Perikatan Nasional yang dipimpin Muhyiddin Yassin sebagai punca peningkatan hutang kerajaan. Visi mereka untuk hutang negara benar-benar cecah, RM1 trilion telah berjaya. Tanya PH, Tanya Guan Eng, Tanya Abah Kau dan Tanya Atok. Hutang langsung kerajaan ini adalah cara seluruh dunia mengira hutang sesebuah negara, bukan cara dongeng yang diperkenalkan oleh kerajaan PH untuk tipu rakyat bahwa hutang Malaysia sudah cecah RM1 trilion. Gelaran Atok menunjuk kepada gelaran yang digunakan oleh penyokong UMNO BN untuk merujuk bekas Perdana Menteri Mahathir Mohamad. Manakala Abah adalah gelaran bagi merujuk kepada Muhyiddin. Kata Najib, semasa dia menjadi Perdana Menteri, pertumbuhan ekonomi berkembang laju dan defisit kerajaan turun selama 8 tahun berturut-turut. GST, cukai barangan dan perkhidmatan dimasuk, Petronas dijarah, aset-aset negara yang memberi pulangan yang baik pula dijual secara lambak oleh mereka.